Assalamualaikum teman-teman. Apa khabar anda hari ini? Semoga anda sentiasa dirahmati Allah. Bila kita dengar perkataan curang, selalunya yang terlintas di fikiran adalah suami yang curang kan? Tapi hakikatnya sekarang ni isteri pun ramai yang curang. Apa masalahnya dengan isteri curang? Dah suami tu tak boleh nak bahagiakan, nak buat macam mana? Bertenang, Cik Mbun. Ramai isteri yang curang tapi akhirnya menyesal tak sudah berat masalah ni kan sebab itulah saya buat video ni saya cuma nak share sedikit pengalaman yang ada tentang kehidupan sebab kalau kita boleh mengelakkan masalah dan penyesalan mengapa tidak kan sebenarnya apa yang menyebabkan isteri curang sebab dia tak bahagia dalam perkahwinannya ada masalah dalam perkahwinannya yang tidak diselesaikan dan masalah ini berlarutan berbulan-bulan atau bertahun-tahun sampai isteri jadi stres dan tertekan. Kadang-kadang sikap suami yang jadi punca. Kadang-kadang sikap isteri yang jadi punca. Mungkin suaminya suka marah-marah atau suami malas bekerja. Asyik harapkan pendapatan isteri je atau suami berpendapatan kecil tak sesuai dengan Istrinya yang banyak kemahuan materialnya. Bila kemahuannya tak terpenuhi, mulalah dia stres. Dan selalunya wanita ni, bila dia stres, dia perlu meluahkan. Bila dia stres dengan suami, dia luahkan pada orang lain. Dan kalau orang itu seorang lelaki, selalunya dari situlah bermulanya kecurangan. Tapi, kalau kita lihat kepada akar masalahnya, ia bermula daripada masalah yang telah wujud dalam perkahwinan isteri yang curang tu. Betul tak? Selalunya begini kan. Sebabnya, kalau perkahwinannya tidak ada masalah, dia tidak akan meluahkan. Jadi, kalau isteri yang curang benar-benar mencari bahagia, dia telah mencarinya di tempat yang salah. Sebab itu, ramai isteri yang curang akhirnya menyesal tak sudah. Kenapa saya cakap macam ni? Sebab bahagia itu letaknya di hati. Bahagia itu bukan pada handbag baru ke, tudung baru ke atau kereta baru. Bahagia yang datang dengan handbag yang baru itu adalah bahagia yang sekejap. Waktu mula-mula dapat bag tu je bahagia. Esok lusa, bahagia tu pun hilang dan kita kembali serabut dengan macam-macam masalah. Betul kan? Sebab bahagia yang sebenar dan yang berpanjangan adalah bahagia yang letaknya di hati. Bahagia ini datangnya dari mana? Dari Allah. Oleh kerana bahagia ini datangnya dari Allah, seseorang yang melakukan sesuatu yang Allah tak suka, tak mungkin bahagia. It's like that. Jadi, isteri yang curang tu tak mungkin bahagia dengan kecurangannya. Mungkin anda terasa gembira sewaktu bersama dengan pasangan. Tapi lepas tu bila anda balik ke rumah, mesti serabut balik. Betul tak? Maknanya, gembira yang anda rasakan tu bukan kebahagiaan yang sebenar. Itu hanya tipu daya syaitan. Yang sampai menyesal tak sudah tu macam mana? Macam ni. Kecurangan selalu berakhir dengan perceraian. Selepas diceraikan, anda memilih untuk bersama dengan pasangan. Tapi, seiring berjalannya waktu, bahagia yang anda harapkan tu tidak anda dapatkan. Ketika itu, mungkin anda akan tersedar akan kebaikan suami yang dulu. Tapi dah terlambat kan? Mungkin suami ni dah kahwin lain atau dia dah tawar hati dengan anda dan tak dapat terima anda lagi. Itulah penyesalan yang tak sudah. Penyesalan yang tidak ada yuternya. Dah banyak kali jadi macam ni kan? Sebab apa? Sebab hukum alam ini mengatakan kalau kita buat baik, kita akan dapat kebaikan. Kalau kita buat keburukan, maka kita akan dapat keburukan. Jadi, kalau kita nak kesudahan yang baik, permulaannya juga harus baik. Jadi, jalannya untuk bahagia adalah dengan melakukan kebaikan. Hentikan saja kecurangan itu. Setiap dari kita tak terlepas daripada melakukan kesilapan. Untuk kesilapan yang lalu, kita istighfar dan taubat je. Dan setelah itu kita cuba perbaiki diri. Bahagia anda sebenarnya ada dengan suami anda. Kalau ada masalah dengan suami, itu adalah ujian Allah untuk anda. Kecurangan bukan jalan keluarnya. Masalah itu perlu diatasi terlebih dulu. Isteri tak sempurna. Suami pun tak sempurna. Pasti isteri ada salah dan suami pun pasti ada salah. Salah menyalahkan tidak akan menyelesaikan apapun. Yang penting kita sama-sama perbaiki diri kerana Allah. Kalau video ini bermanfaat, please like, share and subscribe. Mohon maaf atas barang kekurangan dan kelemahan. Terima kasih atas perhatian dan sokongan anda. Assalamualaikum.